Hai, assalamualaikum dan selamat datang. Pernah tak anda terfikir macam mana ya syarikat-syarikat besar ni bayar untuk benda-benda yang remeh-temeh? Contohnya, secawan kopi untuk tetamu atau mungkin beberapa keping stem. Hari ni kita akan kupas satu alat perakaunan yang nampak kecil tapi sebenarnya sangat-sangat berkuasa dalam menyelesaikan masalah harian macam ni. Nampak macam soalan mudah kan? Tapi sebenarnya, bagi sebuah syarikat, soalan yang nampak ringkas ni mendedahkan satu cabaran pengurusan kewangan yang sangat biasa. Jom kita bongkar kenapa benda sekecil ni pun boleh jadi isu besar kalau tak diurus dengan betul. Ha, inilah masalah utamanya. Walaupun setiap perbelanjaan ni nampak remeh, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit kan? Bila dijumlahkan, semua belanja kecil ni boleh jadi satu pening kepala yang besar untuk diuruskan. Kalau tak ada sistem yang betul, memang tunggulah huru-hara jadinya. Kita tengah cakap pasal benda-benda harian macam ni lah, bayar minuman untuk tetamu yang datang, bagi upah untuk cuci pejabat, atau beli barang-barang kecil macam pen dan stamp. Semua ni memang kos perniagaan yang sah, tapi cuba bayangkan rekod satu persatu. Memang lejeh gila. Jadi dekat sinilah dilemanya. Kalau anda rekod setiap pembelian kopi dalam buku tunai utama syarikat, fuh, sekejap je dah penuh buku tu dengan rekod-rekod yang kecil. Dan semestinya anda tak naklah lalui proses yang rumit nak keluarkan cek semata-mata untuk belanja beberapa ringgit je. Sangat tak efisien kan? Jadi, macam mana nak selesaikan masalah ni? Ha, meh saya perkenalkan wira dalam cerita kita hari ini. Satu sistem yang direka khas untuk menangani masalah ni dengan sangat elegan, iaitu buku tunai runcit. Dan inilah dia. Buku tunai runcit Senang cerita, ia adalah satu alat yang dicipta khas untuk satu tujuan, untuk menguruskan semua pembayaran kecil yang kerap berlaku dalam perniagaan dengan cara yang paling cekap. Perkara paling penting dekat sini ialah perkataan buku catatan pertama. Apa maksudnya tu? Maksudnya, inilah tempat rasmi pertama di mana semua belanja kecil ni direkodkan. Dengan adanya buku ni, proses tu terus jadi teratur dari mula lagi dan ia mewujudkan satu jejak audit yang jelas. Jadi kalau nak ringkaskan ada dua tujuan utama yang sangat jelas. Pertama, ia nak pastikan buku tunai utama kita tu bersih, kemas dan tak serabut. Kedua, ia nak elakkan kita daripada bazir masa dan sumber dengan tulis cek untuk pembayaran yang nilainya kecil. Simple dan efektif. Okey, tapi buku ni bukan magic tau. Ia tak berfungsi sendirian. Sebenarnya ia adalah sebahagian daripada satu kaedah yang sangat sistematik dan bijak. Jom kita tengok macam mana sistem di sebalik buku tunai runcit ni berfungsi. Nama rasmi untuk sistem ni ialah sistem panjar. Ia ibarat satu kitaran yang memastikan dana untuk belanja kecil ni sentiasa ada dan pada masa yang sama, semua perbelanjaan direkodkan dengan betul. Dan ini cara mudah untuk fahamkan prosesnya. Mula-mula, sejumlah dana tetap, kita panggil panjar, diperuntukkan. Lepas tu, juruang akan guna duit ni untuk bayar semua benda-benda kecil. Sampai hujung bulan, kita kira balik berapa banyak yang dah dibelanjakan. Akhir sekali, dana tu diisi semula ke jumlah asal. Kitaran ni akan berulang setiap bulan. Nampak? Lancar dan terkawal. Mestilah setiap sistem yang hebat perlukan seseorang untuk uruskan, kan? Ini membawa kita pada peranan penting individu yang bertanggungjawab ke atas dana runcit ni. Accountability adalah kunci utama. Sebab itulah, seorang juruang khas akan dilantik. Tugas dia bukan setakat bayar-bayar bil je tau, tapi dia bertanggungjawab untuk pastikan setiap sen direkodkan dengan betul dan dana tu sentiasa selamat. Ha, petikan ni dah merumuskan segalanya. Peranan juruang khas ni adalah untuk mengawal. Mereka ni ibarat penjaga dana memastikan sistem ni bukan saja mudah tapi yang paling penting ia dapat mengawal kewangan syarikat. Okey, sekarang kita dah faham macam mana ia berfungsi. Jom kita simpulkan kenapa sistem yang nampak simple ni sebenarnya sangat-sangat penting untuk mana-mana perniagaan pun. Manfaat nombor satu dah tentulah kecekapan. Bayangkan, daripada ada berpuluh-puluh rekod kecil yang serabutkan buku tunai utama, kita cuma ada satu je rekod pada hujung bulan, iaitu untuk top up balik dana runcit tu. Ini menjadikan rekod pada akaunan kita jauh lebih bersih dan senang untuk diaudit. Yang kedua, ia menjimatkan sumber. Anda tahu tak, kos untuk proses sekeping cek termasuklah masa pekerja, yuran bank, kadang-kadang boleh jadi lebih tinggi daripada nilai cek tu sendiri. Sistem ni dapat hapuskan semua pembaziran tu. Jadi, inilah perkara penting yang kita kena ingat. Buku tunai runcit ni bukan sekadar nak senangkan kerja, tak. Ia sebenarnya adalah satu alat strategik untuk kawalan kewangan yang lebih baik, mengurangkan kerja-kerja pentadbiran dan akhirnya menjadikan keseluruhan operasi kewangan syarikat lebih cekap. Sebelum kita berakhir, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Prinsip di sebalik buku tunai runcit ni, iaitu mencari cara yang lebih bijak untuk menguruskan perkara-perkara kecil, sebenarnya boleh kita gunakan di mana-mana sahaja. Jadi, cuba fikirkan. Sistem apa dalam hidup atau kerja anda yang boleh mendapat manfaat daripada satu penyelesaian yang mudah dan elegan? Terima kasih kerana bersama saya dalam perkongsian kali ini.